Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, hari ini saya akan cover chapter 3 which is momentum and impulse. So dalam chapter ini saya akan cover subtopik 3.2 which is conservation of linear momentum. So in this subtopic you must know how should be able to state the principle of conservation of linear momentum. State the principle. Okay, the second one is differentiate between elastic and inelastic collision. And the third one is apply the principle of conservation of linear momentum in the elastic and inelastic collision for 1D and 2D. So when we say the 2D, of course you already know we have X component and we have Y component. Okay, let's start. Okay, so principle of conservation of linear momentum states that in isolated or closed system, okay, the total momentum of that system is constant. Okay, so in a closed system, in the form of equation, summation of F is equals to 0. So meaning that dP over dt, summation of F is equals to dP over dt is equals to 0. So P2 minus P1 is equals to 0, and meaning that P1 is equals to P2 and it is a constant. So kalau dalam dua dimension, summation of Px is constant and summation of Py is constant. Alright, so kita tengok. So from the equation we obtain that maksudnya the total of initial momentum is the same as the total of final momentum. Total of initial momentum is the same as total of final momentum. Dalam bentuk equation yang sangat-sangat penting, summation of Pi is equals to summation of Pf. Okay, so sangat penting equation ini. So this is we said as principle of conservation of linear momentum. Okay, so kita ada apa tadi? Dia punya collision berlaku dalam one dimension dengan two dimension. So dalam one dimension, ni sangat simple. So melalui example kita tengok dalam figure ini, figure shows an object of a mass of 200 gram collides head on with object of B mass 100 gram. Okay, after the collision, B moves at speed of 2 meter per second to the left and determine the velocity of A after collision. So bila kita nampak saja soalan macam ni, kita dah belajar tentang principle of conservation of linear momentum. Kita akan start dengan summation of Pi is equals to summation of Pf. So kita letak dulu equation dia, apakah Pi M1 U1 plus dengan M2 U2 is equals to M1 V1 plus dengan M2 V2. Okay, tu benda yang biasa. Okay, so kita barulah kita masukkan sebab momentum ni adalah vector quantity. So kita kena masukkan direction dia. So macam biasa, direction ke kanan adalah positif, direction ke kiri adalah negatif. So kita masukkan M1 adalah A. So A asalnya adalah, so mass dia 200 gram. So mesti tukar dalam unit SI 0.2 kilo. So U1 adalah 6 meter per second tapi to the left. So kita kena masuk negatif 6. So campur dengan M2 adalah 100 gram. So maksudnya 0.1. U2 yang ini 3 meter per second to the right. So no problem. So masuk saja 3. So sama dengan 0.2. V1 adalah velocity of A yang kita yang nak kena cari. So kita cari VA. So campur dengan 0.1 times dengan, so after collision B moves to the left. So ke sini. So negatif 2. So masukkan saja
dalam semua maklumat di dalam equation. So selesaikan yang equation ni. So dapat VA-nya adalah, kita dapat jawapannya adalah negatif 3.5 meter per second. So itu sahaja. Dan bila kita nampak bila negatif bermaksud A akan bergerak ke kiri, to the left. So after collision, A akan bergerak to the left. So itu maksud negatif. Okay, settle untuk one dimension. Kita tengok pula contoh dalam two dimension. Okay, so kalau two dimension, so kita tahu kita boleh pecahkan kepada two dimension collision. So maksudnya kita ada X component dan Y component. Okay, now kita tengok ni ada a tennis ball of mass m1 moving with initial velocity u1 collides with a soccer ball mass m2 initially at rest. Okay, so m2 ni at rest at rest. So kita dah tahu lah. Okay, so after the collision, the tennis ball is deflected 50 degrees from its initial direction with a velocity v1. So kat sini, nampak kat sini ni 50 deflect 50 degree. Okay, as shown in figure. Suppose that M1 is 250 gram, M2 900 gram, U1 dia dah bagi. Okay, so kita masuk dalam figure terus. U1 adalah 20 meter per second. M1 adalah 0.25 kg. M2 adalah 900 gram, so 0.9 kg. Dan V1 adalah after collision is 4 meter per second. Okay, masukkan maklumat dalam figure. Calculate the magnitude and direction of soccer ball after the collision. So bila berlaku collision dekat sini, so kita tak tahu mana soccer ball ni pergi, M2 ni mana dia pergi. So macam mana nak selesaikan? As I said before, so kita mesti ada X component dan Y component. Okay, so kita tengok solutionnya. So kita buat mesti start dengan summation pada X component dahulu. Kita kata kita mesti selesaikan pada X component dan Y component. So kita terus tulis kat sini X component. So kita selesaikan dulu dalam X component. Okay, so X component summation of PI sama dengan summation of PF. Ataupun dalam bentuk equationnya M1 U1 plus dengan M2 U2 sama dengan M1 V1 plus dengan M2 V2. Okay, itu memang equation yang ada Okay, so kita masukkan pula. Okay, so M1 nya adalah, so dia bergerak, M1 bergerak ke sini pada X component. So M2 nya kat sini tidak bergerak. Okay, so pada X component M1 bergerak so 0.25 kg. So darat dengan U1 nya adalah 20. So refer soalan So campur dengan M2 yang kat sini, dia tidak bergerak. So campur dengan 0. So sama dengan M1 0.25 lagi. Tapi V1 dia bergerak kan. Lepas collision tadi dia bergerak ke bawah macam ni kan. So bermaksud pada X component dia ada sudut di sini 50 darjah tadi. So V1 cos 50 darjah campur dengan M2 0.9 V2 X. Kita tak tahu ke mana dia pergi. So, selesaikan, kita akan dapat V2X adalah sama dengan 4.84 meter per second. So, maksudnya kita dapat apa ni? Kita dapat untuk objek kedua ini pada Vx ataupun pada X component. Settle yang itu. Okay, so kita cari pula pada Y component. Okay. So, Y component. Sama juga, kita start dengan
summation of PI sama dengan summation of PF, iaitu M1 U1 plus dengan M2 U2 sama dengan M1 V1 plus dengan M2 V2. Okay, so initialnya. So saya masukkan dekat sini So equation tu, tengok dia yang ini, objek ini dia bergerak ke kiri tadi. Dia bergerak ke kiri. So pergerakan dia adalah pada X komponen. Dia tidak bergerak atas dan bawah. So untuk Y komponen, okay, M1-nya ada U1-nya adalah kosong. U2 tetap juga kosong sebab tidak bergerak. So kosong campur dengan kosong sama dengan, so M1 V1 dia. So kita nak cari dia ke mana So masukkan 0.25. Untuk V1, tengok pada Y komponen ni, bila dia ke bawah di sini, so pada kita boleh resolvekan dia tadi yang saya kata pada, okay, so kita boleh resolvekan dia. So kita boleh resolvekan dia. So ini adalah V awak, V1. So ini adalah Vx dan ke bawah dia adalah Vy. So direction Vy adalah ke bawah. So kita masukkan 0.2 darab dengan negatif V1 cos 50 darjah. Okay. Oh, okay. Sorry. Yang ini tadi V1 dia dah bagi nilai iaitu 4. Okay. So, sorry kat sini kita sebenarnya dah boleh masuk nilai. Saya dah tulis je punya jawapan akhir. Sebab saya terus je. Okay. So, 4 cos 50. Sebab dia dalam soalan dia dah bagi dah. Nilai V1 adalah 4. So, kat sini kita boleh masuk lah. Okay. Kat sini. Tapi dia adalah negatif sebab direction dia adalah ke bawah. So, negatif 4 cos 50. Campur dengan M2 0.9 V2Y. Which one? Which is kita tak tahu. V2Y. So kita selesaikan equation ni. So yang negatif pergi ke sebelah kiri dapat positif. So kita dapat V2Y sama dengan 0.851 meter per second. So, apa yang maklumat kita dapat ni sebenarnya adalah Vy. So, dah habis ke? Soalan nak cari magnitude and direction kan? Untuk V. Yang kedua, magnitude. Sorry. Okay, so kita nak cari apa ni tadi? Kita nak cari magnitude dengan direction. Untuk yang kedua So, okay, kita macam mana cari magnitude? Kita kena guna equation magnitude lah. Okay, so apa equation magnitude? So V sama dengan Vx squared campur dengan Vy squared, square root So kita masukkan sajalah nilai yang kita dah dapat tadi, iaitu 4.841 squared campur dengan 0.851 squared. So square root kan. So kita dapat nilai V nya adalah 4.91 meter per second. Dah habis ke? So belum. So kita kena cari direction dia. Theta sama dengan shift tangent. So Vy adalah 0.851 bahagi dengan Vx 4.84. So dapat theta nya sama dengan 9.97. Kat mana? Theta adalah pada paksi X positif dan pada paksi Y positif. So, dia adalah kat sini. Ni adalah theta dia. Okay. So, itu adalah momentum dalam 2-dimensional. Okay, seterusnya. Ni example ketiga pula. A moving ball. A moving ball with speed 17 meter per second. So, ini ball ini dia bergerak dengan 17 meter per second, strikes an identical ball that is initially at rest. So ni adalah U-nya adalah kosong. After the collision, the incoming ball has been deviated by 45 degrees from its original direction and the struck ball moves off at 30 degrees from the original direction as shown in figure. Okay, so this is so yang pertama bergerak 45 degrees, yang kedua bergerak 30 degrees from original direction. Okay, calculate the speed
of each ball after the collision. So dia tak nak, kita dah tahu direction dia 30 degrees tapi kita tak tahu dia punya speed. So nak V1 dengan V2. Okay, so kita buat sama juga macam tadi. Kita jadikan dia dalam komponen X dan komponen Y. So jadikan dalam komponen X dan komponen Y. Kita buat komponen X dulu. Sama. So summation. Summation of, okay sorry. So kita tulis dulu komponen X kan. Okay, komponen X. Okay, X komponen So summation of PI sama dengan summation of PF. So M1 U1 plus dengan M2 U2 sama dengan M1 V1 plus dengan M2 V2. Okay, so kita masukkan saja nilai. Okay, so M-nya yang pertama tadi, macam mana dia punya ceritanya? So bola ni bergerak, okay, ke kanan. Yang satu lagi ni U-nya adalah kosong. So kita just tukar sajalah. M1-nya adalah, tapi dia identical ball, dia tak bagi pun mass. Tak ada masalah. We just masukkan sebagai M. M, U1-nya adalah 17. Okay, campur dengan kosong. Sama dengan M. V1-nya adalah, dia ke bawah V1 cos, kita tak tahu V1 dia berapa. Tapi dia ada sudut cos 45 darjah. Campur dengan M. V2 juga unknown cos 30 darjah. Okay, 30 darjah. Okay, so buat 30 darjah di sini. Okay, so kita boleh buat apa kat sini? Mathematically, kita boleh keluarkan M. M, V1 cos 45 darjah. Campur dengan V2 cos 30 darjah. So, apa jadi dengan M ni? Kita boleh cancel out. So, tak ada masalah walaupun dia tak bagi mass. Dia kata dia adalah massnya identical. So, identical, so sama besar lah. Alright, so next. Kita selesaikan ni, kita jadikan V1 sebagai, okay, V1 cos 45 darjah sama dengan 17 minus V2 cos 30 darjah. Okey, itu settle pada X komponen. Kita tengok pula pada Y komponen. Benda yang sama. So, kita tengok pula pada Y komponen. So, Y komponen. Okey. So, sama juga. Summation of PI sama dengan summation of PF. Which is, ni saya nak jimat ruang. M1 U1 plus dengan M2 U2 sama dengan M1 V1 plus dengan M2 V2. Okey, so kita masukkan nilai-nilai ni. Okey, so pada Y komponen. So objek ini tidak, sekali lagi, dia hanya bergerak ke kanan. Dia tidak bergerak pada atas dan bawah. So pada Y komponen dia adalah 0. So pada Y komponen dia adalah kosong campur dengan kosong sama dengan M1 adalah M, kita tak tahu, tapi objek ni selepas collision, so satu bergerak ke bawah, satu bergerak ke atas. Untuk Y komponen, okey, so satunya yang bergerak ke bawah adalah yang sin 45. So kita tengok, so negatif M V1 sin 45 darjah. Kenapa negatif? Sebab dia ke bawah direction dia dari segi Y komponen. Okey, dan campur dengan M2 M V2 sin 30 darjah. Okey, so kita boleh letak susunkan equation ni, so ke kiri. So kita dapat V1 sin 45 darjah M dengan M, so kita boleh cancel out, is equals to V2 sin 30 darjah. So kita cancelkan M tu, M kita boleh cancel out. So tak ada masalah. So ini adalah equation yang kedua. Tadi adalah equation yang pertama.
Ini equation yang pertama. So apa nak buat equation pertama dengan kedua? So kita selesaikanlah yang ini dah mula mathematical solution. Kita tengok. So mathematical solutionnya, okay. So equation 1 bahagi dengan equation 2. Equation 1 bahagi dengan equation 2. So kita dapat cos bahagi dengan sin. So tangent 45 darjah sama dengan 17 tolak V2 cos 30 darjah bahagi dengan V2 sin 30 darjah. Okay, selesaikan. So kita dapat V2 sama dengan 12.4 meter per second. So baru dapat V2. So kita masukkan dalam subs into equation 2 ke equation 1, tak kisahlah. So kita dapat V1 sama dengan 8.77 meter per second. So settle. Alright, so settle dah. Okay, soalan seterusnya. So apa yang awak buat, again saya ulang, bila macam ni, soalan macam ni dia ada two dimensional, awak just pecahkan. Bila two dimensional macam ni, awak just pecahkan kepada X komponen dan Y komponen saja. Ni nampak? So apa yang saya buat tadi, saya pecahkan kepada X komponen dan Y komponen saja. Okay, selesaikan macam biasa, masukkan sudut. So tengok direction juga. Kalau macam ni, dia pada X komponen dia positif, tapi pada Y komponen, so bila dia ke bawah, so dia masuk negatif. Okay, itu sajalah. So habis, selesai untuk example yang ketiga. Okay, so kita tengok yang seterusnya adalah awak kena boleh, LO yang seterusnya, boleh differentiate between elastic dengan inelastic collision. Okay, apakah collision sebenarnya? Okay, two or more bodies collide, yang collide itu exert relatively strong forces on each other for a relative short time. So ini tak ada masuk dalam LO awak. Okay, so awak kena boleh beza antara collision antara elastic dengan inelastic. So pada sekolah menengah dulu awak tahu kalau elastic lepas berlanggar saja dia terpisah. Kalau inelastic lepas berlanggar dia bercantum. Bercantum sama-sama. Itu apa yang awak, knowledge yang awak daripada sekolah menengah. Okay, so kita tengok sebenarnya dari segi fiziksnya, dari segi equationnya, apakah yang dikatakan sebagai elastic collision? Elastic collision is defined as which the total kinetic energy, okay, as well as total momentum of the system is the same before and after collision. Itu yang dimasukkan sebagai elastic collision. So mesti ada definition ni, kau mesti tahu. So kalaulah contohnya adalah satu ni adalah contoh head on collision. So bila head on, satu ke kanan, satu ke kiri. So pada collision, okay, berlaku pelanggaran, so strong force dekat sini, dan after collision dia bergerak terpisah. Contohnya terpisah beginilah. Okay, so properties dia yang kita katakan sebagai elastic collision tadi adalah, yang pertama adalah dia punya total momentum is conserved. Total momentum is conserved. So maksudnya apa tadi? M1 U1 plus dengan M2 U2 is equals to M1 V1 plus dengan M2 V2. Okay, so settle. Dan yang kedua adalah total kinetic energy is conserved. Okay, iaitu summation of Ki is equals to summation of Kf, which is dari segi equationnya setengah M1 U1 squared is campur dengan setengah M2 U2 squared is equals to setengah M1 V1 squared dan setengah M2 V2 squared. Okay, so ini adalah equation. So dua syarat yang menandakan dia adalah elastic collision. The first one, dia punya total momentum mesti conserve. The second one, total kinetic energy dia mesti conserve. Itu sebelum dan selepas sama dia punya nilai kinetic energy, total kinetic energy. Okay, so apa pula definition untuk inelastic collision? Okay, so inelastic collision
Apa dia punya beza dengan elastic collision adalah the total kinetic energy of the system is not the same before and after the collision. Tapi dia punya total momentum is conserved. So yang membezakan dia apa? Membezakan dia adalah dia punya total kinetic energy. Okay, so kalau yang ini yang biasa yang awak cakap in elastic collision dalam sekolah dulu awak cakap apa? Dia mesti lepas berlanggar dia akan melekat bersama-sama. So itu dinamakan sebagai completely inelastic collision. Confirm, dia memang confirm inelastic collision. Ya. Tapi yang ini kena take note that caution, not all inelastic collision stick together. Penting yang ni not all. Not all inelastic collision stick together. Banyak je case yang dia tidak stick together. So, tapi apa macam mana kita nak tahu? So kita kena check lah dia punya kinetic energy. Iaitu yang pertama, kinetic dia punya total momentum dia memang conserve. So dua-dua case, elastic ke inelastic ke, total momentum is conserved. Tapi yang berbezanya adalah dia punya total kinetic energy ataupun yang ini kalau saya tulis sebagai summation of Ki tak sama dengan summation of Kf. Ini dikatakan sebagai inelastic collision. Tapi momentum sama tak? Total momentum sama. Okay? So itu beza antara elastic dengan inelastic. Contoh kat sini. Awak nyatakan type of collision. Kenapa awak kata ianya begitu? Kita yang pertama kita tengok di segi dia punya momentum. Momentum sebelum collision 20. 20 tengok ni sebelum collision 20. Kat sini kosong tadi. Sekejap dia bergerak-gerak ni. So ni kosong. So berlaku collision. Bila berlaku collision, so after collision total momentum dia adalah ni negatif 10 dan ini adalah 30. So totalnya tetaplah 20 K. Kilogram per meter per second. So sebelum collision, summation PI is equals to summation PF. Iaitu 20 K kgms negatif 1 is equals to 20 K kgms negatif 1. Sama sebelum dengan selepas. So itu adalah memang dia untuk both cases. Tak kisah collision yang mana satu. So memang confirm sama. Okay, now kita nak check dia type of collision. So kita tengok dia punya yang membezakan adalah dia punya kinetic. Ki sama dengan berapa? So setengah M dia untuk kereta adalah 1000. So before collision U dia adalah 20 square. Ni before collision ni 20 square. Okay, so campur dengan kosong sebab lori tak bergerak. So dapat berapa? So dapat berapa ni? 200. So yang ni dapat nilai dia 200K Joule. Okay, so tengok pula selepas collision. Okay, summation of Kf. So kita tengok setengah darab dengan M dia. Okay, M truck ni bergerak 3000 darab dengan U nya akan jadi 10 square. Campur dengan, ni M1 dia adalah kereta ni tadi. Dia bergerak ke belakang. Okay, setengah kereta 1000. U nya adalah bergerak ke belakang dengan velocity 10 square. So bila kira tengok didapati nilainya sama iaitu 200 kJ. So bila Ki dengan Kf sama, Ki sama dengan Kf, summation of Ki sama dengan summation of Kf. So meaning that dia adalah elastic collision. So itu yang pertama. Kita tengok yang contoh yang kedua. So type of collision dia. So before, kita nak tengok momentum dia dulu. Before collision 60. Belah sini tadi kosong lah. So after collision, kita tengok 45
dengan 15. So, dapat 60 juga. So, summation of PI sama dengan summation of PM. So, kalau kita kira pula, okay, kira initial kinetic energy, KI. Setengah darab dengan M dia 3000, lori yang bergerak 3000, U nya adalah, initialnya adalah 20. So 20 squared campur dengan kereta tak bergerak. So kita dapat kat sini adalah 600 kJ. So selepas collision, kita kira pula KF. Summation of KF. So setengah, M nya adalah 3000, U nya adalah V1 nya adalah selepas collision adalah 15 campur dengan setengah kereta 1000, V nya adalah menjadi kereta 15. Okay, so didapati kat sini dia adalah 450 kJ. So, bermaksud summation of KI tak sama dengan summation of KF. So, apa maksudnya? Dia adalah inelastic collision. Inelastic collision. Tapi kalau tengok dia ni bergerak bersama-sama ni, awak dah tahu dia adalah perfectly inelastic collision. Alright, so settle. Next. Tu cara nak tahu elastic atau tak elastic. Inelastic dengan cara tengok dia punya kinetic energy. Okay, so kita tengok soalan, a ball of mass 0.3 kg is dropped from a height 2 meter above a tile floor and rebounds to a height 1.3 meter. So determine the ball speed just before and after strike the floor. The second one, state the type of collision. So antara ball dengan floor itu type of collision, of course kita kena cari dia punya kinetic energy. So itu dah tahu dah. Bila soalan tanya tentang type of collision, terus ingat dah tengok dia punya kinetic energy. Momentum confirm sama. Okay So kita tengok ini macam chapter 2 lah. Dia punya chapter 2. So yang pertama adalah ni combination of chapter So yang pertama dia drop. So bila drop kita tahu U nya adalah kosong. Okay, drop kepada floor. So jarak ini adalah 2 meter SY nya, tapi dia ke bawah. So negatif 2 meter. So kita nak cari, soalan dia speed just before strike the floor. So kita nak cari V nya sama dengan berapa. So macam biasalah, kita guna formula dalam chapter 2. V squared sama dengan U squared minus 2GSY. So V squared-nya kita nak cari. So U-nya adalah kosong. Kosong squared tolak 2 darab 9.81 darab dengan negatif 2. So kita dapat nilai V-nya adalah 6.26 meter per second. Settle yang pertama. So speed dia before. Okay, now kita tengok yang kedua adalah dia rebound ke atas. So pada jarak 1.3. So of course pada jarak di sini adalah 1.3 tu adalah maksimum. So V-nya adalah kosong sebab maximum height. So pada jarak adalah 1.3 meter. So U-nya yang kita nak cari berapa? So guna lagi formula yang sama. So V squared sama dengan U squared tolak 2GSY. So V-nya adalah kosong sama dengan U yang kita nak cari, U squared tolak 2G 9.81 darab SY-nya adalah 1.3. So kita dapat U-nya adalah 5.05 meter per second. Okay, settle soalan nombor 1. Okay, before and after strike the floor. Okay, soalan dia tanya nak tahu type of collision. Collision berlaku dekat floor Okay, so maksudnya walaupun untuk first case ini dia drop 6.26 ini adalah V untuk case free fall motion, tetapi dia menjadi U untuk
untuk kinetic energy ni. Bila untuk collision ini, dia menjadi U untuk collision. So, before dia punya collision. Dan untuk case dia rebounds ini, pada ketika ini awak nak mencari U. Tetapi itu dalam free fall. Cuma pada dalam collision, dia menjadi V untuk free fall. So next kita tengok macam mana nak tentukan type of collision. As I said, mesti wajib kita cari satu-satu. Yang pertama, kita nak cari total kinetic energy. Total kinetic energy untuk initial. So setengah M1 U1 squared. Okay, dia satu objek je setengah MU squared. Okay, sekejap. Okay, setengah MU squared. So, masukkan saja setengah M-nya, ballnya mass adalah, berapa mass dia? Mass dia adalah 0.3. Ni, 0.3 So, 0.3. So, kita masukkan. Okay, so 0.3. U-nya adalah, tadi kita cari V untuk yang pertama adalah 6.26 squared. So, kita dapat nilainya adalah, berapa nilai? Okay, 5.88. 5.88 Joule. Okay, untuk summation of KF. So, setengah MV squared. So, setengah M-nya adalah 0.3. Darab dengan tadi 5.05 square. So dapat KF-nya adalah 3.83 Joule. So tengok dah nampak yang ini initial dengan final tak sama. Therefore kita boleh buat conclusion summation of KI mesti tulis macam ni, tak sama dengan summation of KF. Sebab bila awak tulis macam ni ada markah So therefore dia adalah inelastic collision. Okay, itu saja. So habis untuk chapter 3. Sekian. Assalamualaikum.